Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Dirsyami bin Muhammad Amsyari, mewakili wilayah Persekutuan Labuan. Saya adalah peserta ujian kemerahan memanah secara atas talian tahun 2021, kategori lelaki bawah 15 tahun Advanced Bawah Recurve. Pada hari ini, saya akan mengenalkan dan menunjukkan pada Anda peralatan memanah dan cara memasangnya, beserta 9 langkah asas dalam sukan memanah. Di sebelah saya ini adalah satu set memanah recurve advance yang sesuai digunakan oleh seorang pemanah seperti saya. Mari saya terangkan satu persatu. Alat ini dipanggil reza atau handle. Alat ini adalah alat utama dalam sebuah panah yang akan menjadikan ia sebuah panah yang lengkap. Di badannya terdapat beberapa alat-alat kecil yang membantu dalam ketepatan memanah. Ini dipanggil RRS, di mana tempat anak panah disangkutkan pada reza. Ini pula dipanggil clicker. Apabila anak panah ditarik dengan tarikan penuh, clicker akan menghasilkan bunyi klik seperti ini. Semasa inilah anak panah akan dilepaskan. Seterusnya, ini ialah plunger. Ia berfungsi untuk menyerap lencongan semasa anak panah dilepaskan. Ia juga menjadikan anak panah lebih lurus apabila telah diselaraskan. Manakala bentuk T ini dipanggil stabilizer connector, yaitu tempat di mana short dan long stabilizer disambungkan. Dan tempat meletak panah ini dipanggil bow stand. Seterusnya, dua alat pelengkung ini dipanggil limb. Ia disambungkan pada bagian atas dan bagian bawah riser. Manakala ini dipanggil bowstring. Ia berfungsi untuk menolak dan memberi tekanan kepada arrow ketika dilepaskan. Di tali panah ini juga terdapat knocking point. Kedudukan knocking point yang betul pada tali panah akan mempengaruhi pelepasan anak panah. Ini adalah bow sight. Ia digunakan untuk menetapkan kedudukan sasaran. Dan ini pula adalah long stabilizer dan short stabilizer. Ia digunakan untuk memberi kestabilan pada bow apabila melakukan panahan. Dan ini adalah arrow puller atau pencabut anak panah. Ia memudahkan kita untuk mencabut anak panah yang melekat pada sasaran. Ini pula dipanggil finger sling. Ia berfungsi agar bow tidak jatuh ketika anak panah dilepaskan. Seterusnya, di sebelah tepi kanan saya ini pula dipanggil quiver atau tempat arrow diletakkan. Dan ini adalah anak panah jenis carbon. Anak panah jenis ini hanya boleh digunakan dalam kategori advance saja. Ia tidak boleh digunakan pada kategori bawah 12 tahun. Di atas anak panah ini dipanggil knob, yaitu tempat di mana anak panah ini disangkutkan pada tali. Manakala ini dipanggil spin wheels, ia berfungsi untuk melancarkan pergerakan arrow menuju ke sasaran. Besi tajam di hujung anak panah ini pula dipanggil point. Ia memudahkan arrow melekat pada sasaran. Seterusnya, yang di hujung sana ada papan sasaran beserta dengan target vest 40 cm vital 3 spot archery vertical. Di bawahnya pula itu dipanggil archery backpack, yaitu bag untuk kesemua alat memanah ini disimpan. Dan yang terakhir, di bagian badan saya ini terdapat beberapa alat keselamatan dalam sukan memanah. Di dada saya ini dipanggil chest guard, dan ini ialah arm guard. Kedua-dua ini melindungi dada dan lengan daripada terkena tali ketika arrow dilepaskan. Manakala di jari saya ini dipanggil fingertip. Ia digunakan untuk memudahkan pemanah menarik tali tanpa mencederakan jari. Dan seperti biasa, saya akan memakai pakaian yang sesuai untuk sukan memanah beserta dengan kartu sukan. Seterusnya, saya akan menunjukkan cara pemasangan body cuff ini. Pertama, tentukan bahagian lim atas dan lim bawah. Selepas itu, sambungkan pada riser. Seterusnya, pasang tali panah. Pastikan lubang yang besar pada hujung string dipasang pada lim atas dan lubang yang kecil dipasang pada lim bawah. Ada dua kaidah untuk memasang string bow. Pertama adalah menggunakan tali pemasang panah, dan kedua adalah kaidah memasang secara berpasangan.
Saya akan memasang tali panah menggunakan kaidah berpasangan. Seterusnya, pasang both side. Seterusnya, pasang short dan long stabilizer. Dan finger sling. Pastikan semua alat diperiksa terlebih dahulu agar tiada alat yang longgar. Selesai sudah pengenalan kepada alatan asas memanah. Sekarang, saya akan menunjukkan 9 langkah asas dalam sukan memanah. Pertama ialah stance. Stance ialah berdiri mengiring menghadap sasaran. Kaki kanan dan kaki kiri di antara garisan mula. Buka kaki mengikut lebar bahu. Kedua ialah arrow knocking, yaitu menyangkut arrow pada tali panah. Sangkutkan knock anak panah pada bahagian bawah knocking. Sebagai langkah keselamatan, saya akan menunjukkan langkah seterusnya tanpa menggunakan arrow. Ketiga, setup, yaitu persediaan. Gunakan 3 jari, yaitu jari telunjuk diletakkan pada atas knob, manakala jari tengah dan jari manis diletakkan di bawah knob. Langkah keempat ialah free throw, yaitu keadaan bersedia. Rendahkan bahu dan tangan memegang bow selari pada sasaran. Kelima, full throw, yaitu tarikan penuh. Tarik tali hingga mengenai hidung dan dagu sebagai penanda. Tahan 3 kali saat sebelum arrow dilepaskan seperti ini. Keenam ialah anchor, di mana tenaga berkumpul mati saat arrow untuk dilepaskan. Ketujuh ialah aim, yaitu menetapkan sasaran menerusi side pin. Ke-8 ialah release, yaitu melepaskan arrow dalam keadaan tenang. Tangan kanan bergerak lembut hingga ke belakang telinga seperti ini. Dan yang terakhir ialah follow through. Jangan turunkan tangan dan bow sehingga kita melihat arrow mengenai sasaran. Seterusnya, saya akan menunjukkan langkah-langkah tadi sebanyak 5 kali. Itulah tadi pengenalan peralatan memanah dan langkah asas dalam sukan memanah. Daripada saya, Muhammad Irsyami bin Muhammad Amsyari, mewakili wilayah Persekutuan Labuan. Memanah itu sunnah, memanah itu untuk kesehatan. Ayo memanah, fighting. Sekian dan terima kasih.